حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada ibu-ibu, ayah mana yang baru masuk, selamat datang saya ucapkan. Alhamdulillah, syukur pada petang ini kita bertemu kembali untuk bacakan tadarus Al-Quran. Baik, waalaikumsalam warahmatullahi kepada yang memberi salam. Ibu-ibu, ayah dengar tak suara saya? Jelas tak? Kalau jelas boleh komen jelas, sebab hari ini saya berada di rumah. Mikrofon yang saya biasa pakai tu tak pakai, saya pakai mikrofon lain. Mikrofon di rumah tu. Test mic cubaan suara 1, 2, 3. Daripada ibu Emma Adi, jelas. Alhamdulillah, okay, alhamdulillah, syukur jelas. Baik, assalamualaikum salam ucapkan kepada yang beri salam. Ya, daripada ibu Musliah binti Siswo, assalamualaikum ustaz serta sahabat-sahabat tadarus. Salam daripada Singapura. Alhamdulillah, syukur. Ada saya pergi daripada Singapura lagi. Ibu Suki Sacha, tak silap. Ibu Suki Sacha daripada Singapura, tak silap ya. Ibu Suki Sacha, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah, komen laju sangat. Hilang habis komen. Okey, baik. Sekarang kita inilah, kita sementara menunggu tu kan, bolehlah ibu-ibu ayah bolehlah share-share live pada ahli keluarga yang lain, sahabat-sahabat jiran-jiran, insyaAllah. Satu lagi daripada ibu Mariam Ahmad, assalamualaikum Ustaz Firah dan teman-teman istighfarakumullah. Ibu Mariam Ahmad daripada Singapura juga ya. Yang saya kenal lah, yang saya kenal ada 3 orang daripada Singapura. Saya yang biasa yang saya kenal ibu Mariam lah, yang biasa saya kenal. Ibu Mariam daripada saya Yasin live Yasin subuh. Ada juga nama ibu Mariam. Ibu Zainah, jelas ustaz, tapi kejap lagi dia buat hal-hal macam biasalah ustaz. Itulah tu, biasalah dekat rumah ni kan. Wifi pun saya tak tahu, moga wifi elok lah ya. Kalau wifi tak elok tu, saya mohon maaf banyak-banyak lah. Kalau anda kurang, anda kata tak dengar ke apa, nanti boleh, so ustaz boleh ulang tak dekat ayat ni, nanti saya akan bacakan lah. Okey, baik, tapi kita boleh akan masa lagi. Jadi jom kita mudahkan tadarus kita. Jadi sebelum kita mulakan, kita nak baca surat apa ni? Muka surat 297. Surah Al-Kahfi, juzuk yang ke-15 dah. Kita nak habis juzuk yang belan ni. Ni muka surat, orang kata 5 muka surat akhir, juzuk 15, iaitu surah Al-Kahfi. Siapa je yang tak, orang kata yang tak biasa dengan surah Al-Kahfi ni, semua dah biasa kan. Setiap hari Jumaat kita akan baca, betul tak? Jadi insyaAllah kita akan baca muka surat 297 sehingga 301, surah Al-Kahfi. Juzuk yang keberapa? Juzuk yang ke-15, Al-Khamisa'ashar. Okey, baik, satu lagi saya nak maklumkanlah, hari ni saya guna Al-Quran lain sikit. Ni Al-Quran hadiah daripada Ustaz Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri. Ni Al-Quran dia lain sikit lah. Tapi jangan risau, dia punya ni sama je susunan dia, cuma warna je beza. Biasa kan kalau yang biasa saya pakai kan, ada maksud, ada makna kat bawah ni kan. Macam contoh wasbir, dan bersabarlah pada diri kamu. Nafsaka, nafsi ni maksudnya diri. Ka tu kamu, diri kamu. Ma'alladhin, ma'a bersama. Boleh lah laju sikit ya. Ibu Hafsah, tak adalah laju. Kita baca apa, macam seperti yang dijanjikan semalam. Dijanjikan semalam, Giyah 3. Tak boleh lah laju. Memang ada yang dah hafal, ada yang dah biasa baca, tapi kebanyakannya ada juga yang tak biasa baca kan. Ibu Rahila, ya, dah biasa baca ustaz setiap minggu. Betul tu, setiap minggu hari Jumaat kita akan baca kan.
Kita apa, jangan risau. Kita akan maintain G3 eh. Okey, baik, insyaAllah. Sementara tu, boleh saya nak tahu tak ada berapa orang yang memandang? Sebab biasalah di FB ni macam-macam kan. Ada macam-macam problem, kejap ada, kejap tak ada kan. Apa tu, dia punya berapa ramai yang masuk kan. Mana tadi, Allah, komen jadi sangat, saya tak sempat nak baca. Ibu Liza Maknoh, assalamualaikum ustaz, ceri selalu ya. Yalah, kita masalah macam mana pun sentiasa senyum, insyaAllah. Kita orang kata kita tetap tabah menghadapi ujian tersebut. Ibu Emma Adi, kan dah 5 tahun baca laju macam semalam dia 2. Okey, baik, insyaAllah. Itulah, bolehlah, kita adalah layu sangat, tapi kita orang kata ala kadar. Yang orang kata, yang orang tak lancar pun boleh, orang kata bila orang tak lancar, orang kata yang tak biasa baca Quran, bila dia baca pun dia boleh follow. Dan orang yang dah biasa baca pun dia tak bosan, tak mengantuk. Orang kata itulah, dia tengah-tengah, tengah-tengah tu gear 3 lah. Kalau gear 4 dia masih dah layu sikit. Mungkin orang yang gear 1, gear 2 tak boleh nak catch up. Gear baik, gear 3 lah, dia tengah-tengah. Okey, baik, 300 lebih dah. Okey, baiklah, dah 300 lebih dah. Okey, daripada ibu ibu Siti Ajar, cara ustaz baca cantik sangat tu. Okey, saya baca tu dah okey lah, bagi ibu Siti Ajar dah okey. Tapi mungkin ada beberapa sedikit yang kata, ustaz jangan laju sangat. Okey, tak apalah, kita ambil lah yang kurang tu sikit, supaya orang yang kurang tu pun boleh ikut juga. Orang kata biar kita sama-sama nak masuk syurga. Kita tak nak masuk seseorang, betul tak? Kita mesti nak masuk beramai-ramai, mesti kat dalam syurga nanti kita jumpa, ibu Siti Ajar kan dulu ada baca tadarung saya kan. Ni ibu Mariam Ahmad ni, ibu daripada Singapura kan. Ada John juga. Ni ibu Hafsah ni. Ada je kan, orang kata waktu kita kat dalam syurga tu nanti kita berkenalan semula kan, orang kata. Ibu Hafsah, gurau je ustaz. Itulah tu, tak apa tak apa. Orang kata yalah, orang kata gurauan tu yalah, orang kata nak hilangkan gantuk ada, nak bagi hilang bosan benda, tak apa. Kalau hidup asyik nak serius susah macam tu kan, ibu buat sekalian. Okey, baik, insyaAllah. Laju sikit ustaz, gear 4 okey kot ibu Rahila. InsyaAllah boleh-boleh. Tak apalah, kita orang kata kalau selagi tak ada yang tegur yang laju sangat tu, tu okey lah tu. Kalau ada yang tegur laju tu, itu betul-betul laju lah tu. Okey, baik, insyaAllah. Kita pergi 3 bulan akan masa lagi, ibu ayah sekalian. Mari kita mulakan bacaan tadarus kita dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Baik, kalau saya baca terlalu laju, boleh tolong tegur saya lah ya. Dia kata saya baca pelan sangat, ustaz mengantuk ustaz, baca laju sikit ustaz. Boleh bagi tahu je lah. InsyaAllah saya akan baca komen. Dan satu lagi, kalau saya ada baca salah, tolong tegurkan. InsyaAllah kita tegur, kita tegur menegur antara satu sama lain, insyaAllah. Auzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عينك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا
واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقول الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. بئس الشراب وساءت مرتفقا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره
وهو يحاوره وأنا أكثر منك مالا أكثر منك مالا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها
ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح حشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس إلا إبليس كان
إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِي أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا مَا أَشْهَدْتُهُمْ خَلْقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عددا ويوم يقول نادوا شركائي الذين شركائي الذين زعمتم شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه
فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا هو في آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا
وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا عِلْمًا. قَالَ لَهُ مُوسَى هَلْ أَتَّبِعُكَ عَلَىٰ أَنْ تُعَلِّمَنِ مِمَّا عُلِّمْتَ رُشْدًا. قَالَ إِنَّكَ لَنْ تَسْتَطِيعَ مَعِيَ صَبْرًا. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. قال ستجدني إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني ولا ترهقني من أمري عسرا. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. صدق الله العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجتي
Ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah kita telah tamat bacakan tadarus kita pada petang ini. Baik, saya mohon maaf lah terbaca macam laju sikit pun ada kan. Tapi saya dah cuba perlahankan tapi ada cakap laju lagi. Jadi kalau macam tu kita kekalkanlah baca perlahan ya. Sebabnya risau nanti ada yang terlepas. Dan satu lagi sebab saya perasan kalau saya berhenti, pasal nanti saya terus baca, saya tak tunggu. Itu antara kesilapan saya lah. Sebabnya Ustaz Aiman dia pernah tegur saya, dia cakap kalau baca, berhenti, waktu berhenti tu tunggu dalam 2 saat, 3 saat. Sebab kita tunggu ibu-ibu yang lain sedang baca kan. Tadi Ustaz 331 laju sikit. Betul, daripada Imu Ki Arshad. Sebabnya Ustaz 331 tadi saya macam perasan kat saya baca, orang kata apa, baca laju dan sedikit panjang. Jadi sebab tu dia ialah orang kata terkeluar jiwa muda tadi. Saya mohon maaf lah sebab baca ni sangat. Satu lagi mungkin insyaAllah lepas ni dia tak adalah perlahan, tapi mungkin saya akan waktu kat wakaf tu saya akan tunggu dalam 2 ke 3 saat macam tu lah, sementara tunggu ada sahabat, ada ibu-ibu, ayah yang lain sedang membaca. Kita tunggu kat situ lah. Hari ni ada gear yang laju sikit. Itulah tu dekat terlaju sikit dekat muksrat last, dengan muksrat second last tadi. Saya perasan ingat macam terlaju sikit. Itulah. Kadang sempur nak kejar tu. Sebabnya lah terbaca kahfi pula. Baca kahfi pula. Terbaca ikut sedap baca. Itu yang dia dah lupa lah. Orang kata lupa daratan dia. Saya mohon maaf banyak-banyak lah. Kalau ada terkurang, InsyaAllah esok kita improve lagi. InsyaAllah saya improve lagi lah. Kalau ada saya kurang, tolong tegur saya lah time live tu, InsyaAllah. Jadi Ibu Hasan Najul, itulah kalau lambat ngantuk juga. Itulah mungkin insyaAllah, mungkin kalau saya wakaf macam contoh kat sini, min ladunna ilma. Saya tunggu sekejap. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rushda. Saya tunggu sekejap. Macam itulah. Tengok muka Ustaz. Alamak, muka saya hari ni agak sedikit penat lah. Sebabnya tadi saya baru habis program di Surau Arehan dekat Bandar Teknologi Kajang. Dan insyaAllah dalam lepas tu, lepas habis tu pula saya ada kelas pula jam 1 hingga jam 2.30. Tu penat sikit. Berhenti kejap boleh tarik nafas. Betul, daripada Ibu Ropida ini. Itulah saya berhenti kejap dan tarik nafas balik. So, Ibu Mardiana, benda boleh ejas. Betul, insyaAllah kita ejas. Ibu Fazila Ali, puas nak kejar laju. Itulah tu. InsyaAllah esok kita akan improve lagi. Saya cuba, orang kata cuba nak ikut orang kata momentum ibu ayah semua. Sebabnya kalau pernah sangat mengantuk, kalau laju sangat tak ikut pula. Jadi kena yalah, surah kahfi dah biasa baca, laju sikit pun tak jadi masalah Ustaz. Itulah. Ada yang kata okey, ada yang kata okey. Itulah nak sebab saya, kalau boleh lah, kalau boleh kita nak tengok yang tak okey tu pun okey juga. Kalau boleh semua okey. Kan kata semoga Ustaz sihat seumur, insyaAllah. InsyaAllah, okay, baik, insyaAllah. Baik, insyaAllah nak tunjuk muka. InsyaAllah esok lah saya tunjuk muka saya, boleh Hari ni saya agak sedikit penat sikit. Tadi pun saya terlelap sekejap sementara nak menunggu tadarus tadi. Esok lah Zoh, lepas tu saya terlelap sekejap, lepas tu bangun, 3.30 dah. Cepat-cepat bersiap-siap. Itulah tu. InsyaAllah kita jumpa pada esok pula jam 4 macam biasa. InsyaAllah esok bersama dengan saya, insyaAllah juzuk yang ke-17 kan. Juzuk 18. Esok sebab esok juzuk 18 dengan saya lah jam 4. Musrat akhir. Musrat awal. Kalau tak okey, okey kan je Ustaz. Itulah tu. Sebab tu kita cuba senyum selalu, ceria selalu. InsyaAllah. Okey, baik. Kita jumpa pada esok hari. InsyaAllah jangan lupa solat asar dahulu sebelum melakukan aktiviti-aktiviti lain. InsyaAllah kita jumpa pada esok hari. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.